Okey. Kali ni saya nak ajar macam mana kita nak potong imej ni. Maksudnya kita nak ambil sebahagian sahaja daripada imej ni, ataupun kita nak copy sebahagian daripada imej ni. Okey. Caranya, pergi dekat Marwquee Tool ni. Kat sini ada rectangle dengan elliptical. Okey, saya nak pilih rectangle dahulu. Okey, contoh. Saya nak pilih gambar ni sebahagian sahaja. Saya nak ni sahaja. Okey. So, saya dah select kawasan yang saya nak pilih ni. Kemudian, edit, copy, edit, paste. Okey. Lepas paste, kalau tengok dekat layer ni, dia ada buat satu layer yang baru yang mana dia meletakkan gambar yang kita paste tadi. Untuk shortcut, Ctrl+C untuk copy, Ctrl+V untuk paste. Okey. So, kita move, kita alihkan gambar yang kita paste tadi. So, kita tarik. Tengok. Okey, so nampak ada dua orang lah kat sini. Contoh. Maknanya kita boleh select sebahagian daripada gambar tersebut. Boleh. Okey. Lagi satu cara, kita menggunakan yang elliptical ni. Elliptical ni contoh kita nak hanya bentuk bulat tu saja. So, kita bulatkan kawasan yang kita nak tu. Macam saya nak bunga ni sahaja. Okey, betul-betul select. Nak alihkan tu kita boleh guna keyboard, anak panah kiri dan kanan untuk betulkan kedudukan yang kita select tu. Kemudian pastikan kita pilih layer yang betul. Kalau saya pilih layer satu ni, maknanya imej bunga tu tiada pada layer satu. So, saya kena pilih imej yang berada di bawah ni. Okey. Teknik macam tadi, Ctrl+C untuk copy, Ctrl+V. Okey, so dia akan paste, nampak tak? Dia akan create lagi satu layer. Kecil je kita nampak ni sebab dia dah paste benda yang kita copy tadi. So, kita guna move tool. Kita tarik bunga ni. Okey, so saya dah dapat sebahagian daripada gambar ni dalam keadaan yang bulat. Macam tadi, saya dapat yang 4 segi. So, teknik-teknik macam ni biasanya kita akan gunakan kalau kita nak potong sesuatu imej. Boleh